Rafi kasih dong. Abisa, tuh welcome to Koneka. Welcome to Koneka. Astaga, kayak mana orang? Welcome to Koneka. Koneka, aku banyak tiga jadi Koneka. Baik jeng fitting. Koneka resort. Itu hangen Koneka. Nih ada nih, gula lah. Gula lah sini. Kono kau hamil lah. Kono kau hamil. Kono kau hamil. Hei kono. Welcome to Kono kau. Kembali nih Kono kau. Kau nih? Welcome to Kono kau. Kono kau beli kau. Maaf ya. Hati. Money entry. Jaga bogo bogo, jen kizen. Soi jen apa? Jenjeng kasih ni umat. Bro. Hi. Kaisa laga? Acha laga. Acha laga. As aya na isili acha laga. Oh welcome Trili, nago welcome Trili lah. Eri nello karba. Oh two. Orange juice, let me see. Dia macam ni cerai dia. Welcome juice mil gaya Samir acha laga na yeah more interest aaj first time aur humne ke liye kaise laga acha laga kya hai kya nahi hai mujhe malum nahi hai cheese bra yeah bro Dina bro, I'm a visitor. Bohut busy, masa menarif. Garmi hai, bohut garmi hai, na. Garmi tak bohut. Bohut garmi hai. Isilie? Isilie, just dik hai. Gimana? Nabi ga bergele.
Bagan gezer washroom washroom lobor bagan sa bagan gezer gezer mujang kan bula jelang mukim mukim Habib digol. Mama dengar nai lang de kono kayo. Kono kayo mama dengar nai lang baik hade. Tau bua ma kenai rudung bila je bugi amat ni guzul le. Imbu dengar. Nè ya den ya bu den. Ba ya bu den ni ge jou den ni. Sa bu den je ba. Nang go. Da phai thol la. Ni yo se mon ni entry ya. Ya go lo war na bi hai se mon ni entry ya. Grateful drinks. Nei ni yo nei se sa den ga. Rabbit. Fokus ni lah deh. Rabbit. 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 Tapi kan dah jadi. Noid mesin kayu ni. Tangkas ni. Kena kayu. Dah jadi dining dong ni. Dining. Dining one. Dining tu mulai baik ni. Cuma mulai je. Mak babi mulai je. Jangan ke sebab ni. Jangan ke sini. Jangan ke dining tree. Kono ka, kono ka. Dah sampai sana dulu ni. Ya.
Nah, ada di sini tuh, di sini tuh, mereka sini di sini.
Thank you.
Only for resident guys.
कैमरामैन करिस आमा कैमरामैन ने Dek, dek, sampai dek. Kunu lagi itu. Tung biang chi ren chi. Water. Biar boleh kak, siu saya boleh kak ni, boleh kak. Dek kelap mana kan dah? Entahlah kak, eh? Dek aku makan deh. Sitting room.
Tini kelan ga? Potong lan ke? Ga potong lan. Aduh, gom ma men sen kilan sih. Deh deh. Begadung na. Beg. Hai lai be eurin de. Makuan dalimi. Deh selfie lah deh men sen. Gom ma. guest house. Hello, hi. Bye bye. Kanaka, bye. Jebu ma bahi. Puri. Nang gudang. Kanaka yau fideng men nei. Kanaka yau fideng men. Bunah langgir ya. Mahathir, nama dia. Orkid, apa ini dah?